Okay, assalamualaikum semua. Hari ini aktiviti mencari belalang ah. Aktiviti mencari belalang. Belalang cekup, belalang sawit, belalang koko, belalang ibu. Tu. Cara-cara orang nak exercise. Oh, cik, cik. Dapat tu, dapat tak? Oh, terbaik. Oh, lama. Baru abang kita tahu kita buat kerja macam mana. Lama dia cukup dalam, tapi main dulu. Main dulu baru tahu noh. Padang harga dia. Main dulu kita nak bawa main tempat berlambak belalang ni. Main kecil sendiri. Okey, kita cari kat port, kita balik noh.